Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Insiden tragis yang berlaku di Kampung Pida 3 Jerlun Kedah pada lewat petang Jumaat 31 Oktober 2025 mengejutkan seluruh penduduk kampung apabila seorang lelaki ditemui maut dalam keadaan amat mengerikan dengan kepala mangsa terpisah daripada badannya dan ditemui kira-kira 1 -kira meter dari badan di kawasan sawah berhampiran rumahnya. Mangsa dikenali sebagai Nasir Mat Nayan berusia 45 tahun dan merupakan seorang penduduk yang dikenali ramai sebagai mesra serta rajin membantu jiran tetangga Menurut seorang penduduk kampung Muhammad Adam berusia 18 tahun Nasir adalah seorang yang ramah dan sering dilihat membawa pulang kambing peliharaannya setiap petang. Dia mengetahui mengenai kejadian itu selepas dimaklumkan oleh rakannya dan bergegas ke lokasi selepas solat maghrib. Namun ketika tiba di tempat kejadian kawasan tersebut telah dipasang tali kuning oleh pihak polis. Muhammad Adam berkata dia masih tidak dapat mempercayai apa yang berlaku kerana arwah Nasir dikenali sebagai orang yang baik dan tidak pernah bermusuh dengan sesiapa. Katanya lagi kali terakhir dia berjumpa dengan mangsa ialah baru-baru ini ketika ingin mengambil pokok di rumahnya dan dia juga sering melihat arwah menghantar serta mengambil anaknya dari sekolah setiap hari. Seorang lagi penduduk Cairo Irfan Mahizan berusia 20 tahun turut meluahkan rasa terkejut kerana lokasi kejadian hanyalah beberapa meter dari rumah ibu mentua mangsa. Katanya kampung mereka sebelum ini sentiasa aman dan tidak pernah berlaku insiden sekejam itu. Justeru Mengadu kejadian ini amat menggoncang perasaan penduduk setempat. Lalu, apa yang telah berlaku? Isteri mangsa Marliana Awang berusia 39 tahun masih belum mampu melupakan detik ngeri itu dan mengakui dirinya masih terkejut walaupun cuba redo dengan takdir yang menimpa. Dia menceritakan bahawa sebelum kejadian sekitar jam 6.50 petang, dia dan suaminya sempat berbual seperti biasa. Marliana sempat meminta suaminya membawa masuk kambing ke kawasan rumah ibunya yang terletak tidak jauh dari rumah mereka. Selepas itu, Nasir pergi ke rumah ibunya yang hanya selang dua buah rumah dari kediaman mereka. Namun selepas keluar untuk mencari kambing, dia tidak kembali seperti biasa. Perasaan bimbang mula menyelubungi hati Marliana apabila suaminya tidak pulang dalam tempoh yang lama. Tidak lama kemudian, penduduk kampung datang memaklumkan bahawa berlaku satu pergaduhan di kawasan sawah belakang rumah ibunya. Ketika itu, hatinya sudah berasa tidak sedap, seolah-olah firasat buruk mula menyapa. Tanpa berfikir panjang, Marliana segera bergegas ke lokasi kejadian dengan menaiki motosikal. Sebaik tiba di tempat kejadian dia tergamam melihat jasad suaminya yang sudah terbaring di dalam lumpur sawah dalam keadaan panik dan sedih dia terus meluru mendapatkan suaminya menjerit meminta tolong dan memangku tubuh kaku itu sambil mengurut dada arwah dan berusaha menenangkan diri dia sempat membersihkan selut yang melekat di badan suaminya dan berdoa agar Allah mempermudahkan urusan arwah menurutnya kejadian itu berlaku hanya kira-kira 10 minit sebelum azan maghrib berkumandang Mariana tidak menyangka suami pergi dalam keadaan sebegitu tragis. Bagaimanapun dia dengan pemergian arwah suaminya. Mangsa meninggalkan seorang isteri dan dua orang anak lelaki masing-masing berusia tujuh dan dua belas tahun. Menurut Marliana, arwah suaminya merupakan seorang lelaki yang penyayang, rajin bekerja dan sangat rapat dengan anak-anak mereka. Dia juga seorang yang ringan tulang serta gemar bercucuk tanam di halaman rumah. Semua pokok yang tumbuh di sekitar rumah adalah hasil tangan arwah sendiri. Selain itu, Nasir turut memelihara kambing mengambil upah menabur benih padi dan setiap hari dia menghantar serta menjemput anak-anak mereka ke sekolah Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintendent Muhammad Razi Abdul Rahim memaklumkan bahawa pihaknya menerima panggilan daripada orang awam sekitar jam 7.05 malam yang melaporkan tentang kejadian berkenaan. Susulan maklumat itu sepasukan anggota polis bergegas ke lokasi kejadian untuk menjalankan siasatan. Setibanya di tempat kejadian, polis mendapati suspek berada di rumahnya yang terletak berhampiran bersama sebilah parang di dalam bilik. Ketika ditahan, suspek masih memegang parang tersebut dan cuba menyerang polis tetapi selepas dipujuk selama kira-kira 15 minit oleh pihak polis suspek akhirnya menyerah diri menurut Muhammad Razi pemeriksaan di tempat kejadian mendapati mayat mangsa dijumpai dalam keadaan terlentang di kawasan sawah berhampiran rumah suspek hasil pemeriksaan lanjut menunjukkan kepala mangsa terputus sepenuhnya daripada badan selain terdapat beberapa kesan tetakan lain pada tubuhnya parang yang dipercayai digunakan dalam kejadian ngeri itu turut dirampas oleh polis senjata tersebut dianggarkan sepanjang 30 cm Suspek akhirnya ditahan pada jam 8 malam selepas berjaya dipujuk untuk menyerah diri tanpa sebarang kekerasan. Siasatan awal mendapati suspek berusia 38 tahun dan merupakan adik ipar kepada mangsa. Kedua-duanya bekerja sebagai petani sawah dan tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Jarak antara rumah suspek dan lokasi mayat mangsa dijumpai hanya kira-kira 30 meter sementara rumah mangsa terletak di belakang rumah suspek. Muhammad Razi berkata motif kejadian masih dalam siasatan dan pihak polis belum dapat mengenal pasti punca sebenar pergaduhan tersebut. Kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Sementara itu, suspek direman enam hari sehingga 6 November di Mahkamah Alustar bagi membantu siasatan lanjut. Permohonan reman dikeluarkan Majistret Siti Nur Hasli Zahmat Ali pada hari Sabtu 1 November 2025. Ujian saringan awal air kencing mendapati suspek bebas daripada pengaruh dadah. Muhammad Razi turut memaklumkan bahawa mayat mangsa setelah dihantar ke unit forensik Hospital Sultanah Bahiyah untuk proses bedah siasat Suasana sayu menyelubungi Jabatan Forensik Hospital Sultan Nabahiyah Alur Star apabila Marliana Awang menceritakan detik-detik menyayat hati sebelum suaminya Nasir Mat Nayan maut dalam kejadian tragis di Kampung Pida 3 Jerlun. Dia masih tidak dapat melupakan peristiwa ngeri yang meragut nyawa suaminya itu apatah lagi apabila suspek utama dalam kejadian tersebut ialah adik kandungnya sendiri. Menurut Marliana, kejadian itu dipercayai berpunca daripada gangguan emosi yang dialami oleh adik ketiganya dia memberitahu bahawa adiknya sering mendengar suara-suara aneh yang memanggil dan mengejeknya seolah-olah cuba menghasut untuk melakukan sesuatu di luar kawalan. Marliana menjelaskan bahawa semasa disoal siasat oleh pihak polis, adiknya memaklumkan dia terdengar suara-suara tersebut sebelum kejadian. Adiknya dikatakan ingin keluar untuk mandi namun tiba-tiba ternampak bayangan seperti suami Marliana memanggilnya. Pada masa yang sama, dia mendakwa terdengar suara yang seakan-akan mengejek dan mempermainkan dia dirinya menyebabkan dia hilang pertimbangan Marliana turut berkongsi bahawa sebelum ini adiknya sudah menunjukkan tanda-tanda kemurungan dan halusinasi dia jarang bergaul dengan penduduk kampung dan lebih banyak menghabiskan masa bersendirian di dalam bilik menurutnya setiap kali ada tetamu datang ke rumah adiknya akan mengelak dan bersembunyi penduduk kampung juga ramai yang tidak begitu mengenalinya kerana dia jarang keluar rumah Marliana berkata adiknya juga sering bercakap seorang diri dan kadang-kadang dilihat seperti berbual dengan sesuatu yang tidak kelihatan oleh orang lain. Adiknya pernah mendapatkan rawatan susulan di Hospital Alor Star sebelum ini. Namun sejak beberapa bulan kebelakangan ini, dia tidak lagi hadir ke sesi rawatan dan enggan mengambil ubat yang dibekalkan oleh pihak hospital. Menurut Marliana, ibunya yang biasanya pergi mengambil ubat bagi pihak adiknya tetapi adiknya tetap berdegil untuk tidak memakannya. Dia menjelaskan bahawa perubahan ketara pada adiknya mula berlaku sejak tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP semasa masa pandemik COVID-19 sebelum PKP adiknya seorang yang periang dan tidak menunjukkan sebarang tanda masalah mental namun selepas itu perangainya berubah menjadi murung mudah marah dan lebih suka menyendiri Marliana turut memaklumkan bahawa adiknya pernah mengamuk sebelum ini namun kejadian itu tidak sampai menjejaskan penduduk kampung adiknya hanya mengurung diri dan melampiaskan kemarahan di dalam rumah tanpa mencederakan sesiapa namun siapa sangka gangguan yang dialaminya akhirnya membawa kepada tragedi jadi yang meragut nyawa insan yang tidak bersalah Jenazah mangsa selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Masjid Babu Salam, Kampung Pida 3 kira-kira pukul 8.15 malam 1 November 2025. Lebih 100 ahli keluarga serta penduduk kampung hadir pada pengebumian tersebut. Terdahulu, jenazah Nasir dibawa ke masjid berkenaan untuk disembahyangkan selepas selesai proses bedah siasat di Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahiyah Alustar petang itu. Isteri mangsa Marliana Awang bagaimanapun tiada semasa proses pengebumian dan hanya dilihat berada di pekarangan masjid oleh itu sama-sama kita hadiahkan al-fatihah kepada Allahyarham Nasir Matnanyan semoga rohnya dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hamba-Nya yang beriman sekian